Tapi kalau yang ni baru dia turun sikit, RM93 and akan dapat juga free gift. Nampak tu dia punya ni, lawa gila. Okay, Sa'ai bila buka. Oh my god. Cantiknya, ya Allah ya Tuhanku. Siapa yang peminat khaf palette, dia akan tahulah dia memang lawa gila. Dia memang akan tahu. Dia memang, Allah Akbar, nampak rambut tu. Dia memang best gila dia punya palette khaf. Okay, so ni, oh my god, nampak tu. Okay, so dia ada blusher, dia juga ada highlight, dan juga dia ada eyeshadow yang jenis matte dia punya colour. And kalau boleh tengok kat sini, dia punya packaging khaf, khaf. Lawa kan? Ya Allah, lawanya. Tak silap Bella RM93, 93, 95, 93 tak silap Bella harga dia. Memang lawa gila, eksklusif and berat lah. Sangat best.